Assalamualaikum, lapar po Nina Bobo. Hari ini aku nak cerita kat hangpa tentang satu hantu, iaitu hantu Jepun ataupun hantu Japan ataupun hantu Kimochi Ike. Aku ni dah hidup dekat satu tempat yang ditinggalkan oleh tentera Jepun ni dah hampir 23 tahun, iaitu di sebuah sekolah yang sangat famous di Pulau Pinang, iaitu sekolah PFS. Hantu Jepun ini membawa watak ataupun hantu ini berpakaian seperti askar-askar Jepun pada Perang Dunia Kedua. Dan dia diceritakan oleh orang ramai, ia dapat dilihat di sekolah-sekolah ataupun bangunan-bangunan lama yang telah digunakan pada Perang Dunia Kedua sebagai markas-markas anggota Jepun untuk membunuh orang-orang Malaya. Sebagai contoh, di Penang Free School telah diceritakan oleh banyak pelajar-pelajar di sana, apabila waktu petang di satu tempat di sekolah tersebut, dikatakan akan nampaklah satu pergerakan anggota-anggota Jepun yang sedang berkawat tanpa berkepala di kawasan sekolah itu. Ada juga diceritakan di sekolah tersebut, para pelajar mendengar tentang askar-askar Jepun itu memberi komand dalam bahasa Jepun dan mereka terlihat bagaikan bayangan askar-askar Jepun sedang berkawat di sana. Jadi, askar-askar Jepun ataupun hantu-hantu Jepun ini sedang berkawat tanpa berkepala dan berpakaian lengkap dengan senjata seperti pedang, senapang dan banyak lagi. Mungkin apa yang mereka mendengar itu ialah bahasa-bahasa Jepun yang digunakan untuk memberi koman untuk askar-askar Jepun. Dan mungkin juga ayat yang didengar ialah Achi, Achime. Sekian. Terima kasih.